Okay, so hari ni kita ada meja dekat rooftop yang view dari situ lah. Okay, hari ni cuaca agak mendung sikit. Hari ni kita naik Chetun ya. Di Chetun kancil tak bawa hari ni. Kita akan set 3 meja hari ni. Meja yang bajet-bajet semua. Ada satu meja yang eksklusif, so korang nanti boleh tengok lah untuk malam ni. Bye. Okay. Tengok je lah eh. Siap lagi, so nanti siap malam sikit kita record video. Okay, hari ni 3 meja. Alright, see you. Alright. Cancel.